Lebih 200 pendakwah daripada pelbagai latar belakang akademik termasuk selebriti dan juga akademik dilantik sebagai Duta Rahmah bagi menyantuni masyarakat memahami Islam. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Mujahid Yusof berkata bagi memastikan usaha itu berjaya, kerajaan komited melahirkan lebih ramai pendakwah yang berpengetahuan luas dan berkemahiran tinggi. Program ini bertujuan untuk menghimpunkan sebanyak mungkin tenaga-tenaga pendakwa yang memahami apa yang dibawa oleh kerajaan hari ini yang saya sering sebut, iaitu rahmatan lil alamin sebagai dasar dan teras utama, maqasid syariah dan juga model Malaysia. Mujahid berkata demikian selepas merasmikan simposium pendakwah dan pelantikan Duta Rahmah di Institut Latihan Islam Malaysia ILIM di Bangi. Pada majlis itu turut disampaikan CJ pelantikan kepada pendakwah yang terpilih.